Hi guys, ada Sri Pakaruna kan dah ni. Balu lagi muka dah ni kita. Di tempat ini ni adik kandung ni tu ni Sri Pakaruna kalla, ah nalla tu ni tu ni palla tu mahin tu. Balamu, saya video kali ini yang lain lagi sama tawar ya. Oya ala siripa karuna janda hitangin nama satu antek. Eka nang keran depan kau dah awal. Satu madu dah awal janda buluan taran try keran. Negeri he itu istirahat teri. Apa yang ni satu antek? Ini video ke bandeh. Thank you.
Thank you.